satu inovasi baru yang menggunakan laman web untuk menolong pelajar membuat persiapan peperiksaan dikenali program Score A terbukti membawa kejayaan. Pengasas program berkenaan EDU2U Portal berkata, sistem itu membolehkan ibu bapa mengetahui tahap pendidikan anak mereka dengan lebih dekat sebelum menghadapi peperiksaan. Program Score A diasaskan 5 tahun lalu. Ia berupaya membantu pelajar dari tahun 1 ke tingkatan 5 dalam membuat persiapan menghadapi peperiksaan. Setakat ini ada lebih kurang 30,000 para pelajar yang melanggan kepada program kami, dan terbukti masa saya dapat fax bahawa ini terdapat beberapa sekolah yang telah mengikuti program kami yang mendapat apa ni very good results, 93% yang dapat 8A dan 7A. Sistem ini bertujuan melihat perkembangan akademik pelajar melalui e-report card. Yuran bagi program Score A itu adalah antara RM680 sehingga RM880 setahun. EDU2U sebelum itu menyerah 2,000 portal program Score A bernilai RM1.32 juta kepada pengerusi Persekutuan Badan Pendidikan dan Pembangunan Melayu Tan Sri Arshad Ayub. Selamat datang ke EDU2U, program Score A, peneraju dan pemimpin dalam portal e-pendidikan. Misi kami adalah untuk membina warga yang berilmu secara akademik dan kreatif. Program Score A telah dilancar secara rasminya pada tahun 2002 oleh Yang Berhormat Dato' Aziz Shamsuddin, Timbalan Menteri Pendidikan Malaysia. Program Score A adalah satu kaedah pembelajaran output yang interaktif dan telah terbukti berkesan membantu pelajar bersedia menghadapi peperiksaan dan mencapai kecemerlangan A. Sejak tahun 1999, berjuta ringgit telah dibelanjakan untuk membina program yang unik ini dan memastikan bahawa penyelidikan dibuat berterusan. Selain daripada rujukan bahasa Inggeris kepada bahasa Melayu, sains dan matematik dalam bahasa Inggeris dan ciri-ciri lain yang sedia ada, kini kami juga mempunyai ciri baru iaitu e-topic, e-past year exam dan e-progress. Kunci untuk mendapatkan keputusan yang cemerlang adalah melalui kaedah pembelajaran output. Kaedah pembelajaran output yang unggul ini adalah selaras dengan kurikulum sekolah yang telah digubal oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Dengan ini, pelajar akan mengharungi peperiksaan dengan lebih mudah, yakin dan mencapai kecemerlangan A. Dalam e-examination hall kami, satu daripada ciri yang unik kami ialah e-past year exam. Pelajar boleh membuat latihan daripada soalan-soalan tahun-tahun lepas yang sebenar, eksklusif daripada Kementerian Pendidikan secara online mahupun offline. Ibu bapa yang sibuk kini mampu memantau perkembangan akademik anak-anak mereka melalui e-report card. Dengan e-report card, ibu bapa dapat menilai tahap perkembangan akademik anak-anak supaya dapat membantu mereka bila perlu. E-report card akan mencatat ringkasan markah untuk semua subjek yang memaparkan bilangan percubaan dan purata markah untuk setiap subjek. Laporan terperinci.
laporan terperinci membekalkan maklumat mengenai tarikh dan tahap latihan yang dibuat. Ia juga memaparkan topik, jenis kertas soalan dan masa yang diambil untuk melengkapkan latihan. Kesemua maklumat yang terperinci ini membantu ibu bapa memantau perkembangan akademik anak mereka secara efektif dan mengenal pasti kelemahan pada topik-topik tertentu agar pembaikpulihan dapat dilakukan pada bila-bila masa dan di mana sahaja. Program SCORE A telah pun terbukti berkesan sebagai satu kaedah pembelajaran output yang efektif. Ramai pelajar yang telah dan masih menggunakan program SCORE A telah melaporkan bahawa mereka berjaya mendapatkan keputusan yang cemerlang di sekolah dan juga melalui peperiksaan kerajaan. Malah, ibu bapa juga telah menyatakan bahawa program SCORE A telah merevolusikan kaedah pembelajaran anak-anak mereka. Mereka amat gembira kerana anak-anak mereka kini dibekalkan dengan kaedah pembelajaran yang terkini, baik dan sentiasa bersedia menghadapi peperiksaan. Ini adalah senarai pelajar yang menggunakan program SCORE A dan berjaya mendapat keputusan yang cemerlang di dalam peperiksaan UPSR 2003. Senarainya bertambah dari tahun ke tahun seperti yang tertera, iaitu daripada keputusan peperiksaan PMR 2003. Di sini adalah lampiran slip keputusan pelajar yang membuktikan kebolehan pelajar mencapai kecemerlangan setelah menggunakan program SCORE A. Untuk memastikan para pelajar mendapat motivasi yang cukup untuk berjaya di dalam peperiksaan, mereka akan disenaraikan di dalam senarai 100 pelajar terbaik seluruh Malaysia mengikut tahap dan subjek dengan menyenaraikan nama dan sekolah mereka. Setiap tahun, Edu2U memberi anugerah kepada pelajar program SCORE A yang mendapat keputusan yang cemerlang, seperti yang berlaku ketika kita mengadakan Scholars Night di Kuching, Sarawak. Program SCORE A sentiasa mendapat penerimaan daripada sektor awam dan juga sektor swasta. Keratan-keratan akhbar yang mengesahkan komitmen Edu2U terhadap pendidikan selaras dengan polisi pendidikan nasional. Langganlah sekarang kerana masa depan anak anda terletak di tangan anda. Selaras dengan misi kami, Edu2U telah menyumbang portal yang bernilai 1.32 juta ringgit kepada Persekutuan Badan Pendidikan dan Pembangunan Melayu. Anugerah wang tunai juga diberikan kepada pelajar cemerlang. Bersama, kita bina warga yang berilmu secara akademik dan kreatif.